benda pembaziran. Jadi bomoh sedunia tu, Mak Ibrahim tu, dia tak syirik dan pendengar saya kata. Dia tak menduakan Allah. Tapi dia warafat. Warafat tu maknanya dongengan, benda-benda yang memipik tuan-tuan. Maaf kata benda bodohnya lah. Kan limau tu daripada dia campak kan bagus dia hentak kepala dia, dia sujud sikit kepala dia. Kan? Sebab kenapa saya kata benda tu bodoh? Dia buat malu Malaysia tu, buat malu orang Islam. Ada orang tengok kat YouTube, Mak Saleh kat London pun dah main Allahu Akbar. Yang kayu apa benda tu, nak cari apa kapal terbang dan sebagainya. Jadi bomoh gitu, dia tidak syirik. Dia warafat saja. Kita jangan kata dia syirik tuan-tuan, dosa kita. Sedangkan dia masih lagi mengesakan Allah. Tapi cara dia adalah cara tradisi yang simbolik dia. Sebab nanti sebab kita nak tentu bezakan. Kita jangan tiba-tiba ada orang datang bawa satu tangkal. Kita berdoa apa-apa kata, ini syirik dia pakai tangkal ni. Tak boleh, buka dulu tuan-tuan. Sekali dia letak suatu fatihah bagaimana? Tak salah. Benda ni merupakan benda yang khilaf. Ulama boleh ayat Quran digunakan sebagai azimat dan tangkal. Tapi untuk yang macam mana, untuk budak-budak dan sebagainya, untuk orang dewasa, make sure dia jaga head dia, dia jaga junuknya, dia jaga ayat Quran itu. Jangan bawa tanda pun pakai. Tak dibenarkan. Sebab benda ni kita jangan semua nak menghentam saja. Tak boleh. Kita kena berlaku adil tuan-tuan. Sebab Imam Ghazali pun, kalau kita belajar bab tasawuf, Imam Ghazali pun ada keluarkan kitab bab gini. Anda tahu tak? Jadi kita jangan semua mengatakan benda tu syirik. Tak boleh tuan-tuan. Saya nak cakap dulu lah. Selalunya perawat-perawat yang baru ni semua belasan dapat tangkal. Ini kaum-kaum masuk neraka ni. Tak boleh makcik. Hantu ni. Tak boleh. Kita tak tahu tuan-tuan. Okay? Jadi nak kena belajar bab ni boleh. Melainkan kalau dia kata, oh ini kalau pakai ni, InsyaAllah kebal. Itu memang tak boleh. Silakan juga. Macam mana dia boleh kebal? Sebab kerana syaitan. Baik. Kita buka kertas kerja kita. Kita itu habis sampai mana eh? Habis lah. Aku tanggung apa eh? Baca ayat dia. Oh, baca ayat. Okey, praktikal. Ini boleh habis tadi? Saya tanya soalan boleh? Boleh. Tiba-tiba rasa tak. Kedengar macam tu. Okey, Rukia ada berapa jenis? Tiga? Dua. Satu Rukiah Syariah, satu Rukiah Syirkiah. Rukiah Syirkiah ni macam mana? Rukiah Syirik ni bagaimana tuan-tuan? Pandai tu. Tuan-tuan, tu sebab saya, ini benda-benda yang basic. Benda basic yang mana bila orang datang bawa ayat, anda tengok anda boleh faham. Anda tengok orang belajar boleh faham. Saya dulu tuan-tuan, saya bawa keringat kita ni 25 tahun lepas, 20 tahun lepas. Malam masa dia berbual, masa teringat. Contoh minyak pengasih, minyak orang tengok kita berbual. Semua benda tu dulu saya buat tuan-tuan. Malam masa teringat saya buat. Cara nak buat tu pun saya boleh ajar.